Aksi Persahabatan Pramusim Liga Malaysia Kedah Darul Aman KDAFC selaku pasukan jemputan meraih kemenangan tipis 1-0 menewaskan pasukan tuan rumah Terengganu FC 2 di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah, Kuala Terengganu malam tadi. 15 minit pertama permainan menyaksikan kedua-dua pasukan saling membalas serangan bagi mendapatkan gol awal. Namun kecuaian barisan pertahanan TFC 2 memberi ruang kepada pemain sayap KDAFC Fayyad Zulkifli untuk meraih gol pada minit ke-17. Gol pertama itu berjaya memberikan suntikan semangat untuk KDAFC menguasai permainan. Dalam masa sama, tekanan terus dirasai pasukan tuan rumah yang cuba memburu gol penyamaan menerusi beberapa percubaan sebelum akur tewas 0-1. Selepas ini, KDAFC dijadual menentang KDAFC dalam aksi tumpuan pada Jumaat di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Manakala TFC 2 akan bertemu Penang FC pada hari yang sama di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah.